Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pemaaf melunakkan hati, pendidikan Islam tingkatan 3. Jom bersama-sama dengan Ustazah. InsyaAllah hari ini Ustazah akan membentangkan tajuk bidang akhlak ataupun adab pemaaf melunakkan hati. Kita lihat standard pembelajaran, menyatakan pengertian sifat pemaaf, menyatakan dalil nakli sifat pemaaf, menyatakan contoh sifat pemaaf Rasulullah, menerangkan adab dan cara memohon kemaafan dan memberi kemaafan, merumuskan hikmah bersifat pemaaf. Kita lihat apa yang dimaksudkan dengan pemaaf. Pemaaf dari segi bahasa bermaksud melepaskan atau membebaskan. Lepaskan, bebaskan, itu dari segi bahasa. Dari segi istilah pula, melepaskan seseorang daripada kesalahan dan membebaskannya daripada hukuman. Melepaskan seseorang daripada kesalahan dan membebaskannya daripada hukuman. Itu maksud dari segi istilah. Kita lihat pula dalil pemaaf. Surah Al-Baqarah ayat 237. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, yang bermaksud dan perbuatan kamu memberi kemaafan itu lebih hampir kepada takwa. Okey, Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, irhamu turhamu waghfiru yaghfirillahu lakum. Riwayat Ahmad, bermaksud kasihilah sesama kamu, nescaya kamu akan dikasihi, dan maafkanlah kesalahan manusia, nescaya kamu akan diampunkan Allah. Okey, ini dua dalil pemaaf. Kita lihat yang seterusnya, contoh pemaaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kita lihat usaha dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri Taif telah ditolak secara terang-terangan oleh kabilah Sakif yang menghuni kota Taif. Baginda telah dihina dan dilontar dengan batu sehingga berdarah dan luka teruk. Allah telah mengutus malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung untuk menimpakan gunung ke atas penduduk Taif. Lantas baginda menjawab, wahai Jibril, jangan lakukannya. Biarkanlah aku bersabar terhadap kaumku. Semoga Allah akan melahirkan daripada zuriat mereka orang-orang yang beriman kepada Allah. Baginda lantas mendoakan penduduk Taif, ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku. Sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui contoh ini kita lihat sentiasa berlapang dada memaafkan kesalahan orang lain walaupun apa yang menimpa ke atas Rasulullah itu amat perit untuk dilalui. Kita lihat pula contoh kedua, Habbar telah memanah unta yang dinaiki oleh Sayyidatina Zainab semasa dalam perjalanan ke Madinah, sehingga menyebabkan unta itu jatuh. Sayyidatina Zainab terhumban dari atas unta hingga gugur kandungannya. Habbar datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah untuk memohon maaf. Lalu baginda memaafkannya. Habbar kemudiannya memeluk Islam. Ini contoh pemaaf yang kedua. Okay, betapa dua peristiwa yang menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kalau dilihat dari mata kasar amat memedihkan. Tetapi kita lihat betapa sifat pemaaf yang ada dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sehingga menyebabkan baginda berlapang dada memaafkan sahaja kesalahan yang telah dilakukan oleh individu-individu tersebut. Kita lihat seterusnya adab memohon maaf. Bagaimana sekiranya kita ada kesalahan terhadap orang lain, kita ingin memohon kemaafan daripada mereka. Yang pertama ialah segera mohon maaf. Okay, tak perlu tunggu hari raya, tak perlu tunggu tahun hadapan,
Kalau kita ada melakukan kesalahan kepada individu tertentu, segera mohon maaf. Itu yang pertama. Yang kedua, bertemu muka dan bersalaman. Okey, kita jumpa, okey, kita berhadapan dengan orang tersebut dan bersalaman. Okey, yang seterusnya, ketiga, mengaku kesalahan tanpa alasan. Okey, setelah kita segera memohon maaf, bertemu muka dengan orang yang kita lakukan kesalahan tersebut, kita mengaku apa kesalahan kita terhadap mereka. Dan sekiranya kita ada mengambil hak atau barang terhadap individu tersebut, adab memohon maafnya ialah kita pulangkan semula hak atau barang yang diambil. Seterusnya, yang kelima, berazam kita tidak ulangi kesalahan yang kita buat tersebut. Dan yang keenam, ikhlas memohon maaf. Itu adab memohon maaf. Sekarang kita lihat pula adab memberi maaf. Okey, adab memberi maaf ni maksudnya ada orang datang memohon kemaafan, memohon supaya kita maafkan kesalahan dia. Apa pula adabnya? Yang pertama, kita maafkan kesalahan tanpa diminta. Maksudnya, walaupun kita tahu ada orang buat salah dekat kita, kita maafkan sahaja tanpa mereka minta. Kalau mereka datang bertemu kita, sudah barang pasti kita maafkan. Tetapi alangkah baiknya seandainya sebelum kita tidur contohnya, maafkanlah apa jua kesalahan orang lain terhadap kita. Yang kedua, lupakan kesalahan orang terhadapnya. Lupakanlah apa yang dilakukan oleh orang terhadap kita. Dan yang ketiga, berdoa, mohon hidayah dan keampunan untuk orang yang lakukan kesalahan tersebut. Yang keempat, adab memberi maaf, kita hendaklah bersangka baik terhadap orang yang mohon ampun. Bersangka baik tanpa prasangka yang bukan-bukan. Elakkan diri kita daripada bersifat dendam walaupun kita tahu pahit untuk kita menerima apa yang telah dilakukan oleh orang lain terhadap diri kita. Dan yang keenam, ikhlas dalam memberi kemaafan. Itu dia adab memberi maaf. Seterusnya ialah kita lihat apa hikmah bersikap pemaaf. Seandainya pemaaf ada dalam diri kita, hikmahnya yang pertama, jiwa kita tenang sebenarnya. Sebab tak ada rasa dendam, tak ada rasa marah terhadap orang lain, kita akan mendapat ketenangan jiwa. Yang seterusnya, disenangi oleh orang lain kerana kita tidak ada rasa, tidak ada perilaku yang menyebabkan orang lain marah terhadap kita. Dan seterusnya, mendapat rahmat dan keampunan Allah. Kita lihat pula terhadap masyarakat, sudah barang pasti hidup masyarakat dalam harmoni. Seterusnya dapat mengangkat martabat umat Islam dan mewujudkan sikap toleransi di kalangan anggota masyarakat. Itu hikmah bersifat pemaaf terhadap individu dan juga masyarakat. Demikian Ustazah kongsikan. Ini adalah bentuk-bentuk soalan yang boleh anak-anak cuba menjawab. Nyatakan maksud pemaaf, dalil nakli yang dah disebut tadi, contoh sifat pemaaf Rasulullah, kisah Taif, kisah Habar, 2 adab memohon kemaafan, 2 adab memberi kemaafan, 2 hikmah dan seterusnya. Ini ialah soalan K4. Demikian Ustazah kongsikan kepada anak-anak tajuk pemaaf melunakkan hati. Anda ada sifat pemaaf dalam diri, tidak ada dendam yang wujud dalam hati. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi sifat pemaaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.